Iya. Anu format, ha. Azudalah, azudalah. Beda lagi. Azudah. Ui. Atu gapo? Bismillah, mai kakulah. Oi. Lah ni nana duduk di benda. Nana Allah. Joma. Ah, Joma Malaysia. Hello, ni tengok ya ada produk madu. Patutlah ni kita jumpa dengan Tok Bama. Dengan Tok Bama ni. Assalamualaikum. Ha ni gapo ni? La ilaha illallah ni ha ni. Ha untuk gapo? Andu. Hatu, amat hatu. Ha. Nana. Ah, nanti kita nak suruh dia ya tengok abang mak ni. Abang mak bomo atas datu kita. Okeylah ni. Tak bomo nama ke apa tak bomo? Aku. Tak bomo nama ke apa? Ada putih anak. Ada putih anak. Ah, sudah memang. Apa? Apa eka? Ulu muka buga. Sudah. Putih anak muka buga ni. Ha, ada. Ha. Wah, kita pula. Tak ada tupik. Mula. Kau ni. Kau ni, dia takut. Kau ni. Nak tengok tu. Tu dia. Tupik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah bomo panang nguruk dah. Atu kapa masuk dia? Tanya yo. Atu buku pula ada. Sani peti anak. Atu. Ada be? Apa be? Apa yang kata? Tapi bismillah, mai kaku lah.
Balik ke agi. Masih. Terima kasih dah. Yowie aku tu dah ni nak belanja.